Hi guys, assalamualaikum, selamat malam to everybody. Mama Fakri is watching. Kai first. Wah, Kai laju kau masuk Kai eh. Faizul first. Kai first. Kai orang pertama. Lajunya kejap. Kai is watching, Faizul Hanafi is watching. Kejap eh, lajunya kau orang masuk. Kejap, aku dah tak boleh nak baca. Okay, assalamualaikum, aku salam Kai. Lisa Zakaria is watching. Nur Aki, Senken. Assalamualaikum, aku salam Nur Aki. Adab AR Vapor, Wak Jiman. Mati kau sana, okay bye. Bagilah salam dulu, kalau nak aku mati pun. Gila. Okay, Faizul Fantastic. Hi Faizul, assalamualaikum bosku. Carry Water is watching, hi Carry Water. Lari eh, kau dah bagi salam kau lari eh, no, eh. Dan Kongsi, thank you Faizul. Thank you so much yang support. Alright, thank you Faizul Fantastic for the pin comment. So kita pinkan comment. Alright, so guys, minta korang klik share dulu. Okay, minta korang klik share dahulu sebab hari tu kita dah layan dia punya freebase. Okay, hari tu kita dah layan dia punya freebase. So, for the second live ni, alright, aku dapat dia punya Sonic masa dekat Mivas. Hari tu aku dapat dia punya Sonic. Dia ada 3 flavor. Dia ada 3 line up untuk creamy eh. Yang ini creamy. Okay, so aku nak try. Dia ada 3.5, dia ada 5.0. Tapi hari tu, brand owner tanya, kau nak 3.0 ke? Nak 3.5 ke nak 5.0? Aku cakap 3.5, aku takut 5.0 aku tak boleh nak bawa. Alright, Ahmad Hidayat is watching. Ahmad Hidayat, Muhammad Hafizal. Mood DJV baru berapa harga? Masran tak tahu, 300 lebih kot. Haa kan, sebab aku pun tak pakai lagi mood tu. So aku tak tahu harga dia berapa. Okay, assalamualaikum bos Kur, selamat malam. Waalaikumsalam Mama Afiq, Faik Afiq is watching. Watching kan, ha, thank you, waalaikumsalam. Okay, assalamualaikum Cik Dah. Okay, salam. Okay, dah bagi salam, mati. Wak Jimai nak kena bijak dengan aku. Okay, Dick Franklin is watching. Hi Franklin. Okay, Zarik Al-Walid is watching. Hi Zarik. Dan share semua group. Thank you Kai. Aiman Fantastic. Yeah, bosku Aiman. Apa khabar bosku? Kasih up bos. Kasih up dulu bro. Okay, baru dapat join live kau. Busy. Tak apa, Epo, no problem. Syahid Zuhairi is watching. Hi Syahid. X-Virus Gaming, hi cik, salam. Waalaikumsalam X-Virus Gaming. Okay, so hari tu kita dah layan dia punya freebase. Okay, so malam ni kita nak layan dia punya Sonic. Sonic dia ada 3 line up. Dia ada dia punya yang ni apa? Espresso. Okay, Espresso Caramel. Yang ini dia Red Tobacco. Yang ini pula dia cookies butterscotch. Okay, dia punya botol dia macam ni. Kecil je, 10ml. Okay, 10ml je. So, VGPG untuk flavor ni, okay, dekat sini ada tulis 60-40. Dia punya PG 60, dia punya VG 40. So, dia 10ml. Alright, so minta korang klik share dulu guys. Okay, dan share up. Thank you Nur Aki. Assalamualaikum, waalaikumsalam Al-Fatih. Assalamualaikum bosku. Boleh join ke Mama Asrul? Waalaikumsalam. Boleh, tak ada masalah bosku. Fatin Fatihah is watching. Hai Fatin. Okey, salam cik. Waalaikumsalam Hairul Hafiz. Okey. So minta korang klik share dulu. Alright. So dia 10ml. Okey, 10ml tu berapa mg? Dia yang ada dekat aku ni 3.5. Dia ada 3.5. Dia ada 5.0. Tapi aku ambil 3.5 je. Sebab apa? Aku takut 5.0 dia aku tak boleh nak bawa. Haa kan. Okay, Rizjang is watching. Hi Rizjang. Okay, sementara korang share, aku nak masukkan flavor dalam cartridge dulu. Okay, salam cik. Waalaikumsalam Ijan bosku. Ada mana Jan? Alright, so kita shake. Yang ini Espresso Caramel. Espresso ni tak silap aku, dia macam kopi lah. Okay, cik, kalau first time try 50mg, kepala ada rasa pening ke? Normal. 50 biasa bosku, 50 bukan kaleng-kaleng bosku. Sekejap, aku tak nampak. Alright, aku tak nampak sebenarnya. Lampu berapa mata. Alright, so yang ini caramel, apa, Espresso Caramel. Alright, so korang klik share. Okay, aku nak masukkan dulu, kita layan thumb. Okay, kita layan thumb. Alright, so ini Espresso Caramel. Espresso ni macam kopi lah, tak silap aku lah. Kan, kerja cik, kerja eh. Hello bos kita, hello Nat. So yang ini Red Tobacco. Oh, okay, dia punya tobacco bau macam nice. Kan, dia macam tobacco ala-ala nak ke sigar sikit. Bau dia.
Dia tu bekong. Dia macam nak ala-ala ke sigar. Haa, salik sigar agak. Okay, so kita picit. Botol dia tak adalah keras sangat pun. Kan? Dia punya botol tak adalah keras sangat. Okay? So, try kat pot apa tu? Kita try dekat pot tam. Haa, kita try dekat pot tam. Okay? Kita try kat tam je. Haa, kan? So, kita kat sini. Saya tutup dia punya red tobacco. Alright? Tobacco dia ni macam macam arah-arah ke sigar tau bau dia. Kan? Salah cik, aku tak lama ni orang sebelah rumah aku meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha, sampaikan salam takziah pada jiran awak tu Rijang. Okey? Ha, so yang ini cookies, cookie butterscotch. Ha, dan share cik, thank you Ijan. Dan share bosku, thank you Siti Aja. Dan share, thank you Fatin. Okey, kita masukkan ni dulu. Right, kita masukkan. Yang ini 3.5 tau. Ha, aku 5.0, aku tak berani nak layan. Aku takut tak boleh buat. Kan? Aku pernah kena 5.0, pening dia. Pening aku layan 5.0. Tak boleh. Kan? Hashtag sedut. Sabar, awal lagi nak sedut. Bagi bagi flavor ni dulu, serap dulu. Okay, bagi flavor serap dulu. Alright, so VG dia, VG PG dia 60-40. Dia punya PG 60, VG dia 40. So yang ini dia adalah creamy. Okay, so ini contoh dia punya kotak. Alright, contoh kotak dia. Aku tak tahu gambar ni siapa. Macam Elton pun ada. Macam Elton pun ada kan. Fantastic sock. Nampak? Macam Elton kan. Ada macam Elton tak? Jangan. Marah Elton lagi lah. Okay, so yang ini 3.5. Dia ada tulis kat bawah ni 3.5%. And then apa lagi? Belakang dia ada, dia ada warning apa semua. Ada gambar kereta apa semua. Alright, lepas tu apa lagi? Apa lagi? Simple. Kotak dia simple aja. Okay, kotak dia simple saja. Okay, 60-40 power tu. 60-40 bosku. Okay, Mama Fidos Ali Sochi. Hai Mama Fidos, assalamualaikum bosku. Abang Nur Haizan di Sochi. Hai Abang Nur Haizan. Yang seorang tu Abang Nozin. Salah. Salam cik, waalaikumsalam Fidos. Apa khabar bosku? Selamat malam semua. Salah, comel je kotak. Comel je sebab dia 10ml je. Okay, dia 10ml je. Kita dapat flavor Sonic ni dekat Mivas hari tu. Okay, Abang Faizul kita bagi untuk kita buat review sikit tentang dia punya Sonic ni. Okay, rasanya aku rasa hari tu aku dah nampak siapa buat review flavor ni. Aku pun tak ingat, tapi aku dah nampak siapa lah buat review tu ni. Tapi kau tak Sonic tu pot A3 ke? Nice je. Ni, this one. Yes, A3 Rainbow bosku. Tapi aku jangan pakai. Okay, hashtag fantastic, hashtag padu. Thank you Hairo. So korang klik share lagi guys. Okay, semoga arwah ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Amin. Amin. Okay, hashtag fantastic padu. Yes. Alright. So yang ini dia punya freebase. Hari tu freebase kita dah layan dah. Okay, freebase kita dah layan dah. So malam ni kita nak try dia punya Sonic pula. Nak tengok Sonic dia padu tak padu. Biasa sebab apa? Sebab Sonic, kalau Sonic dia akan dapat dia punya lung, dia akan dapat dia punya nose hit. Dia tak ada throat hit untuk Sonic. Okay, Sonic macam biasa aku cakap, macam selalu aku beritahu korang, lung hit, nose hit. Ni dua ni. Kalau Sonic throat hit tak ada, Sonic tak ada throat hit. Okay, salam cik. Waalaikumsalam Roslina. Okay, one newbie Isochi. Hi one newbie Azrin Nasir Isochi. Hi Azrin Nasir. Okay, so kita relax sekejap. Kita tunggu dia serap dulu. Okay, kita tunggu dia serap dulu. So ada tak dekat sini, ada tak yang dah cuba flavor daripada Fantastic? Ada tak siapa-siapa yang dah cuba? Ada tak siapa-siapa yang dah layan? Tak kisahlah Sonic ke Freebase ke, ada tak siapa-siapa yang dah layan? Okay, baru start ke bosku? Zul Ikram, ya bosku, baru start bosku. Okay, Fazil Erin Iswoci. Hai Fazil Erin. Okay, hashtag Fantastic padu. Thank you Roslina. Alright, saya dah cuba. Fatin memanglah Fatin, gambar pun nampak, gambar pun fantastik tu. Ha, ada cik dalam mimpi, dalam mimpi eh. Kalau mak dalam mimpi, kalau dalam mimpi kau kena real reality kan. Kau try. Ha. Okey, Fazil Erin, hai cik, hai Fazil. Okey, Fidora Isuci, hai Fidora. Alright, so minta korang share. So malam ni aku nak try 3 line up daripada Fantastic Sonic. Ha, kan? Orang panggil Sonic. Ha, kan? Okay. Syafiq Jacob Isochi. Hai, hai Syafiq. Okay, siapa lagi yang dah try?
tak kisahlah free base dia ke, free base ke ataupun aku boleh salah tunjuk, free base dia ke ataupun sonic dia, siapa yang dah pernah layan, okey, dah cuba lemon lime dengan grape, memang padu, alright. Roslina bagi feedback. Besarnya kotak. Ni kotak dia. Besar kan? Besar nak. Okey, Yami Mira Isochi, hai Yami Mira. Muhammad Syafiq Isochi, hai Muhammad Syafiq. Okey, Akimi Sabri Isochi, hai Akimi. Assalamualaikum bosku. Waalaikumsalam. Wan Besi. Wow. Wan Besi, nama baik tu. Syahruli Isochi, hai Syahruli. Nurul Syafika Isochi, hai Nurul Syafika. Alright. So, kita tunggu kejap dalam 2-3 minit lagi. Sebab apa? Kita nak bagi flavor tu serap dekat caterage, dekat dia punya kapas apa semua. And then kita akan try. Okay, so dia ada 3 line up. Dia ada espresso caramel. Okay, espresso caramel. Lepas tu dia ada red tobacco. Okay, yang ini red tobacco. Dia warna merah, red tobacco. Okay, lepas tu dia ada dia punya cookies. Cookie butterscotch. Okay, 3 line up untuk sonic dia. Free base memang padu. Hai cik. Hai Syaroli. Aku tahu ada yang layan free base dia. So, masa first slot tu, ada yang dah dapat. Kita buat giveaway, ada yang dah dapat dah flavor ni. Kan? Rugi tak cuba Fantastic Juice. Okay. Roslina salah seorang user yang dah cuba free base daripada Fantastic. Okay. So, free base dia kita dah layan hari tu dah. So, malam ni kita nak tumpukan perhatian kita dekat dia punya sonic. Ada 3 line up je. Kan? Okay, Azril Kul Iswoci, hai Azril Kul. Adinda Aisyah, hai Adinda Aisyah. Okay, Muhammad Haikal, hai Muhammad Haikal. Okay, fantastik dia, kita dah layan free base yang strawberry. Hashtag feel like a star, wow. Nampak, ramai, rupa-rupanya dah ramai layan Rupa-rupanya dah ramai layan. Okay, dah ramai yang dah cuba flavor daripada fantastik ni. So fantastik ni pun, dia ada main market luar tau. Okay, fantastik ni pun dia ada main market luar. Okay, Mama Rizal Razwan Isochi. Hai Mama Rizal. Thank you bosku join kita punya live. Salam cik, waalaikumsalam sahabatku. Rizal Cicak. Cicak reviewer. Cicak review. Okay. So aku betulkan kedudukan sikit. Okay. So, ada 3 Ada 3 line up untuk sonic dia. So, 10ml. Harga RM20 saja. Okay. PG60, VG40. PG60 PG60 dia punya VG40. Okay, PG60 VG40. Alright, dan share. Thank you Sal. Watlet dah Isochi. Hai Watlet dah. Okay, Nur Aiman Isochi. Hai Nur Aiman. Okay, Abang Sam. Hai Abang Sam. Boom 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 boom. Cak kena boom boom. Fatih, thank you for the thumbs up. Okay, so korang nak aku cuba yang mana satu dulu? Aku rasa dah boleh hisap dah ni. Korang nak aku cuba mana satu dulu? Acik dah boleh sedut dah tu. Alright, korang nak aku try mana satu dulu? Dia ada espresso caramel. Dia ada red tobacco. Dia ada cookie butterscotch. Korang nak aku cuba yang mana dulu? Sedut, sabarlah. Pilih dulu. Mama Faizal Isochi, hai Mama Faizal. Apa khabar bosku? Tengku Nes Najib Isochi, hai Tengku Nes. Okay, dah masuk dah. Sahabat Nur Afandi. Okay, korang nak aku cuba yang mana satu dulu? Apa lagi bosku, kasih sedut lah. Red tobacco Try tobacco dulu. Okay, kita akan cuba tobacco dulu. Alright, kita akan cuba. Betul lah, dia punya bau tobacco dia. Macam bau sigar tau. Dia punya tobacco dia macam bau sigar. Cookies. Alamak, tobacco dulu lah Matik, lagi kita lain cookies. Okay, salam Acik Comel. Waalaikumsalam, Lalang Montel. Aku jam kat situ. Green Amber Isochi, hai Green Amber. Hari ni fantastik ya. Fantastik strawberry dia plus dengan fantastik freezy dia memang cun. Kita suka sejuk, lagi-lagi time cuaca panas sekarang. Terbaik bosku. Korang boleh bagi feedback Korang boleh bagi feedback. Kenapa aku punya lidah ni? Abang dah layan cookie butterscotch. Memang layan butterscotch cookie butterscotch. Okay, Muhammad Yahya Isochi, hai Muhammad Yahya. Tobacco tu macam kopi ke cik? Tobacco tu rokok lah, tembakau. Tembakau. Okay, Master Ateng. Kau gelap aku Master Ateng Still watching. Thank you Ijan. Stay kita punya lah. Okay, kita sedut Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Jap.
Lek cik jangan cakap laju-laju, gagap dah. Ha kan? Ha, nak mengajuk 3 saat, cepat pujuk. Eh, porak, nak pujuk kau. Ha, buah hal lah cik. Habis tersyasyur-syasyur dia aku. Ha kan? 10 puff. Oh, 10 puff. Kau ingat ni free base yang nak 10 puff. Pisang aku kan, jap. Oh. Takajui sampai batuk dia. Okey. Kita try sekali eh. Acik minum dulu Kang Odi pula. Tak ada insya-Allah. Ha insya-Allah tak. Yang ni 3.5 insya-Allah tak ada apa-apa. Kan? Ha. Zamir here is watching. Hai Zamir here. Muhammad Haris. Hai Muhammad Haris. Ha dah Odi tu. Agak-agak lah Mas. Ateng, aku baru je sedut. Ha kat mana tu? Dekat rumah. Okey. Jom eh. Oh. Tobacco dia lembut dia. Eh, tobacco dia nice lah. Woi, apa hal ni? Bekal air. Woi. Woi, terkejut woi. Terkejut. Bekal air je. Alamak, air aku lupa nak ambil lah. Dah rasa flavor Abang San tak puas hati pula semalam. Ha, anjat tekak boboi je. Ha, tu lah, anjat tekak boboi. Akak pun kejat. Anjat. Ha. Salam aku je, aku salam Aris. Relax. Ha, dia kena pelan-pelan. Dia kena pelan-pelan. Ha, malam ni snot Sonic of Rebase. Sonic bosku. Ha, malam ni Sonic. Okey. Langit dia sedap. Langit dia sedap. Padat dia. Langit dia padat. Langit dia padat. 3.5 dia. 3.5. Dia punya langit. Flavoring tobacco dia nice. Lembut je. Ah, tobacco dia tak kuat tapi lembut je. Ha, lembut je pergi je. Ha, Rifauzi is watching. Hai Sabrina. Ha, malam ni kat Kampung Pandan Abang Sam. Kau kat Kampung Pandan? Ya betul tang. Bastura Ismail is watching. Hai Bonda. Ha, kita layan makeup le. Ha, layan makeup eh. Ada ke makeup nak review? Okay. So, untuk langit dia padu. Padu dia langit dia. Cik, kalau cecah 30 kau try 10 puff. Siapa setuju like? Tak payah. Kau jangan cek pasal. Jadi kaki aku kat atas, kepala kat bawah, pusing kepala aku ni. Jangan. Ah kan, ronda-ronda KL Abang Sam. Okey, Iman Zainal is watching. Hai Iman. Okey, dia punya apa? Dia punya tobacco lembut je pergi dia. Sedap, halus je. Oh, nice je pergi dia. Langit dia memang padat dia. Ya, dengan bonda malam ni, meh aku make up kau dulu baru leh review. Kan, lembut dia. Tobacco dia nice lah. Tobacco dia nice. Hai along on the way balik semuanya. Eh, bonda dekat kau pandan, kau pandan ke tak cakap pun. Adam Carol is watching. Hai Adam Carol. Okey, Bansam. Okey. So, korang share lagi macam this is not enough. Pak kata si Sawana, this is not enough. Ha, share lagi guys, share lagi. ETT Sochi, ITT, Yazid Ashad, I Bosco daripada Tycoon Wave. Okay. Untuk tobacco dia, memang nice. Okay, tobacco dia nice. Tobacco dia tak kuat tau. Tobacco dia bagi aku dia tak kuat. Dia lembut, nice dia pergi dia. Sekejap ya, aku try nosik dia. Ada. Nosik. Pedih. Nosik. No, nosik. Ya, nosik.
Malam ni je selain Sonic je kecil. Yes, selain Sonic je bosku. Ah, sebab free base je kita dah layan dah hari tu. Okay, the aromatic smell and delicious taste of strawberry. Super cool. Ah, tu dia. Alhamdulillah kau. Ah, tunggu sendawa. Ah, selamat malam Tun Acik. Ah, Tun Acik Bird. Bila masa pula datang Tun pula? Bila masa dah jadi aku, aku jadi PM? Ah, gatal hidung lah tu. Bukan gatal dia, dia pedih je. No sweet. Oh. Tapi tobacco dia nice. Lepas makan, korang layan tobacco. Wow. Nice dia. Macam esok okok dia. Hui, lang hit dia. Lang hit dia best dia. Lang hit dia best. Totally serious eh, macam mana tu. Seriously aku cakap dia punya langit dia memang best. Oh. Ha. Okay, bau dia okay tak tobacco tu? Bau dia macam curut. Pernah rasa bau curut tak? Ah, curut bukan culut. Curut. Ah, curut yang mahal tu. Ah, kan bukan cerut, curut. Curut. Ha, macam itulah. Dia bau sigar. Ha, senang cakap sigar lah. Okey, Putri Mas Aci. Ya, Putri. Ha, sedap pula lain tobacco dia. Tobacco dia tak kuat tau. Oh, nice. Tobacco pula. Tobacco dia memang nice. Kan? Acik, awak muka pucat. Are you okay, bro? Okay je, bukan pucat. Kalau kita tutup lampu ni, nampak gelap. Ha, kan? Kita buka lampu. Ha, okay. Ha, culut pun culut. Ha, culut pun boleh. Ha, kan? Oh, layan lah. Flavor lain lah pula, acik. Patin kejap lah. Bagi kita lain tobacco je. Tobacco dia nice lah. Tobacco dia nice. Ah, cik sebut nama aku 10 kali confirm semua flavor padu syadu. Ah. Kai. Ah, kan? Ha. Okey. Kita ada fantastic saja. Tunggu acik bagi yang kotak color lain pula. Ha, insya-Allah. Okey. Okeylah, Fatin suruh kita try lain. Kita try lain pula. Oh, 35 mg dia punya langit dia pun boleh tahan dia. Oh. Oh. Huh. Okey. Flavor apa pula? Dia ada espresso caramel dengan cookies butterscotch. Mana satu korang nak aku try pula? Ha. Huhuhu. Ah, tank kau gelakkan aku suka tank eh. Ha, asal hari ni gagap ni. Ha, dah fly ke? Belum lagi lah. Belum fly lagi lah. Okey lagi. Okey lagi. Ha, lain macam mengajuk dia. Siapa mengajuk? Sabung-sabung. Okey. Eh, kasih share lagi lah. Kasih share lagi. Berapa share ni? Baru 241 share, guys. Kasih hit lagi, guys. Ha, confirm semua flavor padu. Confirm lah. Kau confirm je. Kau try tak lagi, tak confirm je. Kan? Kau tak try lagi, tak confirm je. Eh? Adi Vapor Runner Isoji, guys. Adi Vapor. Ha. Apa tu? Pusky Butterscotch. Itu flavor apa tu, guys? Teruk dah ni. Belum, kita tak teruk lagi. Kita masih okey lagi. Ha. Kan? Ha, masih okey lagi. Okey. Okey, mana pula? Espresso caramel ataupun cookies butterscotch? Pusky butterscotch mana ada gila cookie butterscotch lah. Bukan pusky. Pusky tu bahasa apa? Rusia. Carol Amri suci. Carol Amri. Kai, kau jangan buat bahasa pelik-pelik kat sini, Kai. Ha, pusky pula. Kau ingat ni apa? Turki eh? Okey. Flavor mana pula? Caramel pula. Dia punya espresso caramel dengan dia punya cookie butterscotch. Korang nak aku cuba yang mana pula? Brozek Kukur Isuji. Hai Brozek. Okay. Korang nak aku cuba yang mana pula? Yang tobacco dia memang nice. Okay. Tobacco dia nice. Langit dia padat. Dia punya nosik dia. Oh. Boleh tahan dia. Kan? Nak meleleh juga lah aku punya ingus. Salam cik. Waalaikumsalam Brozek. Apa khabar bosku? Static Bro Isuji. Hai Static Bro. Espresso. Ah, cookies lah cik. Ah, kau lambat. Espresso dulu lah. Espresso caramel. Ah, kacak baju tu cik. Kacak kan? Ah, kacak kan? Kacak dia. Nama pun fantastic. Fantastic. Ah, ha, cookies. Ah, Fatin minta cookies jadi. Eh, Fatin minta cookies. Ah, lah Fatin minta cookies. Kita try cookies dulu lah. Ah, lupalah Fatin minta kita try cookies. Okay. So, kita try cookies dia eh.
Okay, kita try cookies dulu eh. Sebab Fatih minta cookies tadi, baru teringat. Alright. Oh, bau butterscotch dia. Oh, bau butterscotch. Weh, apa hal ni? Aku start tak batuk ni. Okay, relax. Assalamualaikum bosku, waalaikumsalam Afis Adaha, apa khabar bosku? Salam bosku, waalaikumsalam Kairul Amdi. Bos kita, yeah Hafiz. Ah, yang baru masuk tu, klik share guys. Klik share guys, jangan lupa share. Satu dekat wall, 3 ke 5 kat group is enough. Okay, ha. Mati, aku ingat nama dia, Kuski. Bukan Kuski, Kuki. Nak baju cik, semat lah, nak baju eh. Okay, kita try sekali eh. Okay. Ada orang sebut tu cik. Siapa sebut nama aku eh? Tu lah kan? Siapa sebut nama aku? Oh, rasa cookies dia. Rasa cookies dia ada. Rasa butterscotch dia ada. Tapi ada tapi dia. Tapi bagi aku flavoring dia kurang manis. Kalau maniskan sedikit okey dah. Ha kan? Ha, berapa harga tu perisa tu bosku tu? Ha, banyaknya tu kau. Yang ini free base, dia punya Sonic harga dia RM20. Ha, untuk free base aku tak ingat, dalam 50 kot, tak silap aku. Ha kan? Patin, free base berapa Patin? Patin boleh bagi tahu tak? Ha okey. Tersedak member, tersedak bosku. Sedak kau. Ha kan, cookies butter eh. Ethan, alamak Ethan masuk Ethan. Ini gambar you ah Ethan. Ethan, ini you ah. Ini you ah Ethan, macam you lah Ethan. Okay, hi Ethan. Berapa acik bagi kemanisan dia? Yang ni. Dia punya cookie butter scotch dia. Aku boleh bagi dalam 6. Okay, dia punya cookie butterscotch. Kalau manis sedikit cun. Dia punya rasa cookie dengan butterscotch tu ada. Tapi dia kurang manis. Sebab setahu aku dia kalau Malaysia lah. Kalau Malaysia punya tekak, dia suka manis-manis. So kalau Sonic dia ni, kalau untuk version Malaysia, kalau maniskan sedikit, okey. Kalau dekat luar negara, mungkin okey, nice. Kalau luar negara, mungkin flavor macam ni nice. Sebab apa? Luar negara macam UK. UK punya user, diorang tak suka sangat yang manis-manis. Macam Malaysia ni, Malaysia dia suka manis-manis. Aha, I bukan cap, tapi cap segemuk saya. Okey, salam cik, bakal salam, Ayin. Okey, King Legendary, so cik, hi King. Okey, so, Faizul. Faizul, kalau Sonic untuk apa cookie butterscotch ni, kalau Malaysia punya lah, kalau dapat naikkan manis dia sikit, okey lah. Dia punya cookies dengan dia punya butterscotch tu rasa, tapi dia kurang manis. Okey. Item icon kita, malu apa bosku? Awangku Muhammad, ay awangku. Okey, so butterscotch dia okey, cuma kurang manis. Kalau dia maniskan sedikit, cun. Okey. Okey dah okey, cuma dia kurang manis. Tu tekak aku lah. Dia kurang manis. Kalau dia naikkan manis sedikit, sikit lah manis dia dah okey dah. Jangan naik banyak sangat, naikkan sikit. Kan? Man nak rasa sikit. Man sini Hakimi. Yang tobacco tu ada mentol tak? Tak ada bosku. Yang tobacco dia tak ada mentol. Dia tak ada mentol. Okey? Alhamdulillah, 2 kali dah aku sedawa lah yang Sonic ni. Hati-hati, jaga-jaga. Cookie butterscotch dia dapat naikkan manis sedikit, okey. Tobacco dia cun dah. Tobacco dia bagi aku dah cun. Dia punya cookie butterscotch dapat naikkan manis dia sedikit. Cikit. Okey. Dapat naikkan cikit. Okey. Okey. Alright. Okey, jangan terlalu manis cik. Bab senyuman kau dah manis. Cia-cia. Weh, kau jangan buat hal. Lain macam ayat kau tu, kau nak bagi punchline tak kena tu. Kalau aku awet tak apa dia.
Kai, kau jangan macam-macam Kai. Bergemam lomba aku Kai, kau bagi punchline macam tu. Fantastic baby. Ha, yang ni baby eh. Yang ni, Sonic ni baby eh. Ha, ya kot. Ha, okay. So, butterscotch, ada punya cookie butterscotch, kau dapat naikkan a little bit sweet. Okay. Ha, ini speaking lah kuih ni. Ha. Fantastic Sonic, kurang manis tapi flavoury kau-kau. Supaya cartridge boleh tahan lama. Yes, itu Ethan. Nampak, Ethan dah bagi tahu. Okay, Ethan dah bagi tahu dah. Alright, so kalau tekak, orang kata tekak overseas macam UK ke, oh, cun. Haa, cun. Dia manis je, jangan naik jangan manis sangat, naik dia. Manis, naikkan sikit pun tak apa. Haa, dah, flavoring dah okey dah. Naikkan sikit dia, sikit je naikkan. Haa, cik, try dekat Atri. Atri aku yelek, OCC dia yelek. Haa, yelek. Haa, kasih yelek. Tara, OCC tak boleh pakai. Haa, okey. Faizal Badrun ni soci, hai Faizal Badrun. Okey, apa paling sedap dari flavor ni? Oh, dok apa dia orang tak terah lagi ni. Tak terah tiga-tiga lagi ni. Baru tengah dua ni. Ha, siapa ya. Ha, apa benda yang aku cakap? Kan, campur-campur aku punya loret. Ha. Okey, Iskandar Isoji, hi Is. Alright. So, dia punya cookie butterscotch kita dah try. So, kita nak try espresso caramel. Ha, yilek. Ya, kasih yilek. Atri, OCC ya, yilek. Ha. Atri OCC yelek. Ha, kalau tak aku dah pakai OCC, aku dah pakai Atri lah. Ada 3 biji Atri, ngam-ngam dah 3 Sonic. Tapi itulah, OCC dah habis. Ha, okay. Cik, kalau tekak yarap macam mana? Kau tekak yarap, biasanya kalau belah luar lah. Belah-belah luar ni dia kurang manis. Dia tak macam tekak Malaysia. Orang Malaysia, dia suka yang manis-manis tau. Dia suka yang manis-manis. Kalau macam luar, UK, US, diorang ni kurang manis. Ha, diorang kurang manis. Okay. So butter, dia punya cookie butterscotch dia pun dapat dia punya langit. Aku tak berani try nosi ke, pedih dia. Nosi dia pedih. Kan? Tapi best. Ha, aku cakap eh. Ah, apa sebiji macam mama je. Mama yelah. Ha, okey. Ha, Ilaju Isoji, hai Ilaju. Okey, Mama Sabri Isoji, hai Mama Sabri. Apa khabar bosku? Ha. Fatin, haha, yara pun boleh lah. Yara pun boleh. Ya. Yelah pati yelah. Ha, okey. Aku dah mengarut apa ni, Bai? Okey. Ha, pu, pekak. Pekak pun nak Kelantan, bo. Oh, kawin tak kerja kat Kelantan, bo. Ha, sikit-sikit boleh lah, kan? Ha, kawin orang KL, bukan orang Kelantan. Ha. Okey. Salam, cik. Adakah anda sehat? Waalaikumsalam, Faizal. Alhamdulillah, kita sehat, bosku, dan aktif malam ni. Ha, kan? Itu pasal yang pusing-pusing tu. Okey. Aku ingatkan aku salah masuk live tadi. Tiba-tiba keluar bahasa Tamil. Ha, yelah, peti yelah. Sentiasa padu. Okay, free base dia dah padu dah aku try. Free base dia yang aku suka dia punya lemonade. Okay, so dia ni Sonic dia, yang ni aku tak try lagi. Espresso caramel ni aku tak try lagi. Ha, okay, Nur Azimi Isoji, hai Nur Azimi. Jangan OD lagi cik. Belum. Okay lagi. Ha, okay lagi. Ha, ya lepati ya. Ha, okay. Ha, Lilia ya Isoji, hai Lilia. Mama Zam Isoji, hai Mama Zam. Okay, yang ini espresso caramel. Kata hidung dia. Sekejap eh. Salam cik. Waalaikumsalam Lilia. Ha, free base memang padu. Padui. Ha, free base dia memang dah padui. Ha, okay. So, Sonic dia. Kau. Yang ini. Okay. Dia ada rasa kopi tau. Dia ada rasa kopi tau. Tapi bagi aku, aku dapat rasa kuat dia pada caramel. Dia bukan pada kopi dia, dia pada caramel dia. Okay, so rasa kopi dia halus. Halus. Ha, padoi benar, padoi eh. Ha, yelek. Ha. Izzat Halim Isoji, hai Izzat Halim. Mama Ada Isoji, hai Mama Ada. Okay, so espresso caramel dia memang ada dapat rasa kopi, tapi kopi dia halus. Ah, ha, kena dengan SOM lagi padui. Oi, kena dengar, tahulah awak pakai SOM, tahulah kita tak pakai, kita pakai pot je. Okay, so espresso caramel dia masa inhale tu memang korang akan dapat rasa kopi dia. Tapi
dia punya kata apa? Dia punya caramel tu potong rasa kopi dia. So kopi dia halus je. Dia kuat pada caramel dia, bukan kopi. Espresso ni kopi tau. Dia kuat pada kopi. Eh, dia kuat pada kopi, nampak? Dah lain macam dah aku ni. Dia kuat pada caramel, bukan kopi. Kopi dia tu, orang kata macam hin. Tak, macam hin. Kopi dia tu macam hin. Halus je kopi dia. Okay, Acik suruh Fantastic bagi catering staff pot. Sebab aku tahu catering yang kau pakai tu catering dari Sis bagi harum manis saha. Bukan, yang ni aku beli dia. Aku beli, mana ada, yang Sis punya ada lah. Aku dah pakai habis lah. Okay, Acik, Orion DNA okay tak? Orion kalau nak main lung heat, nak main throat heat, okay. Ha, kalau nak main flavoring, dia kurang sedikit. Orion kalau flavoring, dia kurang sedikit. Ha, okay. Ha, aku try Sonic sekali fly high. Bilik kau, apa ni? Bilik bau kopi, hari-hari fly, tak payah vape on. Wait. Lain macam tu. Ha, lain macam tu. Ha, kau lain macam tu. Ha, okay. Acik, mati-mati aku ingat. Aku guna esom, tapi dalam mimpi je. Apa dah? Sabar, rezeki kau ada insyaAllah. Kau pakai je esok. Okay, aku dah mula ada macam tuang-tuang tiong-tiong sikit dekat kepala, aku dah mula rasa tiong-tiong sikit lah. Okay, dekat kepala aku dah mula rasa tiong-tiong sikit lah. Berpinau. Okay. Ah, cik, jangan lupa bagi rank dari 1 per 3. Okay, 1 per 3, sekejap. Ah, Kejap. Caramel dia kuat. Okay, smoke note pakai flavor vape memang tak boleh ke? Boleh. Siapa kata tak boleh? Boleh. Ha, tapi kalau nak rasa kau, 12 mg lah. 6 dia macam rasa kosong sikit. Bos kita! Ha, malu apa, bosku? Daniel, hai Daniel. Ha, si kijap. Ha, Ashraf Rosli, so cik. Hai Ashraf. Ha, Odi je cik. Belum. Pending tu ada tapi tak Odi lagi. Ha. Okay, Kaiser Li Familia. Hai Kaiser Bosco. Ah, Odi. Ah, yelah peti yelah. Ah, okay. Caramel dia kuat. Dia kopi dia tak kuat. Dia kuat pada caramel dia. Okay, Lin, kau gelakkan aku je, Lin. Ah, aku tekak Amoy. Free base fruity je dapat. Tekak Amoy eh. Aku minat tau berkenalan dengan Amoy-Amoy ni. Okay, so yang ini dia punya espresso caramel dia. Bagi aku caramel dia kuat. Okay, haa, duk betul-betul cik. Jatuh nanti tu. Aku dah duk betul lah ni. Haa, dari bahasa Tamil, try bahasa Yarab. Yarab. Haa, anak tak boleh cakap kasi Yarab. Haa, kan, menyarap aku juga. Okay, so aku masukkan, aku suruh kau try free base. Aku nak beli mana yang paling sedap. Yang lain manis sebab saya bukan pengguna pot satu hari. Nanti pot pengguna pot aku sebab satu hari nanti aku guna apa ni. Pot akan mencari mood ataupun sub-ohm. Okay, kalau free base dia, yang paling aku suka dia punya ni. Lemonade. Yes, lemon lime. Bukan lemonade, lemon lime. Ah, kau boleh try lemon lime dia, memang best. Okay, memang best. Okay. So, antara tiga ni, okay, yang aku suka adalah tobacco. Tobacco dia memang nice. Seriously, tobacco dia memang nice. Haha, Odi, Siti Aja, minta kita Odi eh. Okay, Yen Obi, Soji, hai Yen Obi. So, kenapa aku suka tobacco dia? Tobacco dia nice, lembut, dia tak manis sangat, tobacco dia. Just nice. Maknanya tobacco dia ni tak muak tau. Kalau isap pun tak muak. Okay, tak muak. Alright, dia tak muak. Tobacco dia is very very nice. Seriously aku cakap, tobacco dia memang nice gila. Berapa harga free base? Dalam 40-50 macam itulah harga dia, tak silap. Okay, dia punya sonic untuk red tobacco memang just nice. Memang aku suka dia punya red tobacco. So red tobacco aku boleh bagi dalam 4.5. 4 out of 5. 4 per 5. 4.5 apa? 4 per 5 aku boleh bagi. 4 per 5 aku boleh bagi. Okay, red tobacco dia memang nice. Okay, memang nice. Right?
Red tobacco dia memang nice dia. Memang nice. Okay, memang nice. Okay, ada rasa macam tobacco harum manis tak sonic dia? Tak. Tak. Sebab yang ni tobacco sigar tau. Tobacco sigar. Sigar. Dia bukan rokok biasa tau. Dia curut. Dia rasa curut. Okay? Curut yang mahal tu. Kalau korang pernah tengok cerita-cerita mafia kan. Yang hisap rokok besar-besar ni tu curut dia lah tu. Tu dia. Itu dia yang besar-besar tu kan. Yang dia sumbat kat mulut. Yang main gunting-gunting sumbat kat mulut tu kan. Itu curut. Okay. Bapa murah. Bapa murah. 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 RM40.50. Standard price. Okay. Acik tak nampak komen aku. Tok Lelo. Tok Lelo. Baru nampak ni. Murah lah sangat. Haha. Okay lah. RM40.50. Okay lah. Kualiti pun okay. Kan? Bau tak mulut? Amah. Bau tak? Bau tak? Mestilah bau sigar dia. Bau tobacco. Dia bukan bau rokok tau. Bau rokok lain tak sama tau. Yang ni bau sigar. Tobacco dia, red tobacco aku boleh bagi 4/5. Dia punya butterscotch dia aku boleh bagi 3/5. 3.5/5. Dua ni aku boleh bagi 3.5/5. Untuk red tobacco dia aku boleh bagi 4/5. Sebab apa? Red tobacco dia memang nice. Okay, aduh busuknya agak-agak sikit. Aku dah busuk gigi dah. Kan? Nampak sangat membohong kain ni. Kan? Pendapat dia. Mama Fazrin, Isoce. Hai Mama Fazrin. Apa khabar bosku? Selamat malam semua yang baru join. Okay, so kita nak tengok berapa share lah. 289 share. Thank you guys. Thank you yang share live Acik Burn bersama Fantastic malam ni. Okay? Thank you so much. Alright. So, pilihan aku malam ini adalah dia punya red tobacco. Memang nice. Memang nice. Okay? Kau kaya, kau gelap eh. Ijan AF Isoci. Hai Ijan. Apa khabar bosku? Muaz Asimuddin. Hai Muaz Asimuddin. Hashtag Fantastic Padu. Yes. Fantastic Padu bosku. Okay. Aku target sampai 300. InsyaAllah. Boleh ke dapat 300 share? Boleh dapat ke 300 share? Boleh dapat ke? Yeay. Apa yang yeay tu Fatin? Fatin nak kita OD lah tu. Kan? Fatin nak kita OD lah tu. Tak, kita OD lagi. Okay. Okay. Alright. Red tobacco dia. Nice. Memang nice. Memang nice. Seriously aku cakap. Red tobacco memang nice. Ayat dia red tobacco dia. Apa aku cakap pun dah tak betul lah. Kan? Is Tornado itu cik. Hai Is Tornado. Okay. Dia punya red tobacco dia memang nice dia. Seriously aku cakap memang nice. Okay. So, untuk Sonic, dia ada 3 line up. Dia ada espresso caramel. Dia ada red tobacco. Dia ada cookies butterscotch. Okay. So, PG60, VG40. Harga untuk Sonic dia RM20 untuk 10ml. Okay, RM20 untuk 10ml. So kalau korang nak dapatkan flavor ni, korang boleh tengok dekat pin komen. Ada nombor dah tertera dekat situ. Just korang contact saja Faizul Fantastic. Okay, pin post cik dah. Aku dah pin post dah. Okay cik, bagilah kat aku casing Honor 8X kau tu. Aku cari tak jumpa. Mana ada? Dah tak ada dah casing, dah tak ada dah. Ya, aku dah bagi orang awal-awal. Aku dah bagi orang. Okay, Carol Nizam is so cik. Hai Carol. Dah share dah. Thank you Kai. Alright, dah 300 share cik. Thank you so much guys yang share Acik Boy punya live. Okay, 316 share. Thank you. Thank you guys. Alright. So, korang faham tak apa yang aku sampaikan untuk Sonic dia? Adakah korang faham atau tak? Kalau korang tak faham, korang boleh tanya balik. Tak ada masalah. Okay, salam cik. Apa cerita malam ni? Waalaikumsalam Ijan. Malam ni, kita nak layan flavor Sonic daripada Fantastic. Line up terbaru dia. Produk terbaru daripada Fantastic. Sonic dia. So, Sonic dia ni, dia ada 3 line up. Dia ada espresso caramel, dia ada red tobacco, dia ada dia punya cookie butterscotch. Okay, so PG-VG dia 60-40. PG 60, VG 40. Okay, faham cikgu Acik. Thank you Fatin. Alright, so ada lagi tak yang tak faham? Yang tak faham boleh tanya. Okay, Akim Mika Isuji. Hai Akim. Honor 8X kau dah tak ada dah? Dah tak ada. Dah tak ada. Kau tengok kamera ada. Kamera lain kan? Dah tak ada kamera tepi dah. Okay, 300 share je. Bak kata Sisawana, this is not enough for me. Dia jelek.
Okay, so PG60, VG40, 10ml, RM20 sahaja. So korang boleh tengok dekat pin komen. Okay, korang boleh tengok dekat pin komen. Ada nombor tertera, korang boleh contact untuk dapatkan Sonic daripada Fantastic Juice. Alright, so Red Tobacco, the is my first choice. My first choice is Red Tobacco. My second choice is Cookie Butterscotch. And the third choice is dia punya Espresso Caramel. Okay, BBB, bukan bisu-bisu. Okay, so ada tak siapa-siapa yang tak faham berkenaan flavor, boleh tanya, tak ada masalah. Korang nak dapatkan free base ke, dia punya free base korang boleh dapatkan, Sonic ke, korang boleh dapatkan dekat pin komen yang tertera tu, ada nombor telefon, so korang boleh contact. Alright, korang boleh contact. Okay, Nur Fahana Syarif, hai Ana, apa khabar? Sihat ke nak? Lama tak jumpa nak, kan? Dah itu jumpa dekat Mivas je. Cik, bagi aku nombor apa ni? Bagi aku top fan. Aku tak tahu macam mana nak bagi top fan. Kan? Aku tak tahu nak bagi top fan macam mana. Faham cik. Thank you Siti Ajar sebab faham. Anda ada masa untuk sakit kepala? Tak ada. Okey. Nah, okey. Jangan ada orang screenshot bahaya. Apa maksud PGVG? Vegetable glycerin dengan propolyne. Glycerin. Dia punya, orang kata dia punya bahan dia. Bahan dia. Okey. Kalau macam tu aku jual aku punya Honor RX ni, aku dah tak ada team. Pakailah apa aku jual. Kan? Okey. Good review tonight along Kipida. Thank you Bonda. Thank you very much Bonda. Kita kasih love sikit kat Bonda punya komen. Alright, thank you Bonda. Okey. PG60, VG40, 10ml, harga RM20. So korang boleh dapatkan dekat pin komen. Ada nombor telefon, korang contact terus dengan diorang. So diorang, korang boleh order daripada diorang, tak ada masalah. Alright. So aku pun dah agak kepeningan juga ni. Yulita Yucha is watching. Hai Yucha, assalamualaikum Yucha, selamat malam. Okay, pedih ulu hati, ketidakhadaman, gunalah Gaviscon. Jadi top fan, rajin komen, share dan like posting dari page tu. Okay. So, selepas ni aku akan start balik tau. Aku akan start balik live dekat page. So, korang jangan lupa like dan follow page Acik Burn Official. Sebab tadi aku dah post. Sebab tu aku blast dekat post. Sebab apa? Aku akan post, aku akan live balik dekat page. Okay, aku akan live balik dekat page. Alright. So, dekat situ kita boleh nampak siapa top fan, siapa yang share, kita boleh nampak kat situ. Kalau dekat personal kita takkan nampak. Tapi kalau dekat page kita boleh nampak siapa yang dah share, siapa top fan. Siapa top fan maknanya itu yang selalu follow achievement. Okey. Review Padui, thank you Lin. Okey, Syah Putra is watching. Hai Syah Putra. Satria Trigalen, hai Satria Trigalen. Wah, laju aku sebut nama kau hari ni. Kalau tak Sasho Sashpen. Okey, Nick Ahmad is watching. Hai Nick. Okay, so hari tu kita dah layan free base dia. So free base dia yang aku suka adalah lemon lime dia. And then dia punya Sonic, the first choice is Red Tobacco dia. Okay, Red Tobacco dia memang nice. Okay, Red Tobacco dia memang nice. Tobacco dia pun tak kuat. Dan Tobacco dia pun dia tak muak. Tobacco dia lembut. Lembut dia pergi dia. Okay, salam bosku. Waalaikumsalam Syah Putra. Alright, so korang ada apa-apa tak pertanyaan berkenaan flavor? Bodoh aku ni, aku yang tengah nak tertidur ni tiba-tiba gelap balik. Dah habis try Sonic kecil dah, dah habis dah. Sebab apa? Dia ada 3 line up dia. Okay, dia ada 3 line up dia. So kita dah layan 3 line up dia. So untuk dia punya Red Tobacco aku bagi 4/5. Dia punya butterscotch, cookie butterscotch dengan dia punya espresso caramel aku bagi 3.5 per 10 pula. 3.5/5. Alright, Vikri Gadoza. Hey Vikri. Okay, Wak Jeman. Wak Jeman ke Wak Leman ni? Wak Jeman. Hai Wak Jeman. Assalamualaikum bosku. Sorry cik lambat masuk. Dimakan tadi. Okay Syah Putra, no problem. Hai bosku. Hai Satria. Okay, Arinachi Sochi. Hai Arinachi. Okay, so yang baru masuk tu aku terangkan lagi sekali. Okay, malam ni kita try Sonic daripada Fantastic. Kita dapat dekat Mivas hari tu. Okay, kita dapat Sonic daripada Fantastic. Yang ini adalah produk terbaru daripada Fantastic. So PG60, VG40, 10ml. Dia ada 3.5 dan juga 5.0. So harga untuk Sonic ni adalah RM20. Okay. Alright.
Pushki butterscotch. Ha, itu ayat kau kan. Ha, kau orang Turki kan. Turki celup. Ha. Okay, Acik. Harum manis dan fantastik. Memang padu. Terbaik Syah Putra. Thank you for your feedback. Okay. So, ada tak apa-apa lagi korang nak tanya? Ada tak apa-apa lagi korang nak tanya? Ada tak? Ada tak? Ada tak? Ha, ada tak? Ada tak? Ada tak? Ha, okay. Aku dah pening kepala semain ni. Oh. Ha, dah berpeluh dah. Peluh jantan dah keluar dah. Peluh jantan dah keluar dia. Peluh jantan dah keluar dia. Oh, peluh jantan dah keluar dia. Ha, Turki convert Malaysia. Ha, Turki celup lah tu. Itu Turki celup lah tu. Okay. 322 share. Thank you guys. Thank you so much. Okay, fantastic. Satu pun tak pernah try. Kena try Khairul Nizam. Kena try. Ha, kena telai. Ha, lu ah. Lu kalau belum try ini flavor ah, lu kena try mah. Ha, ini flavor ah, very very fantastic, bombastic, Mr. Loba-loba. Okay, so untuk fantastic punya flavoring memang aku puas hati dengan dari segi flavoring ni memang aku puas hati. Cuma dekat Sonic dia butterscotch dia punya cookies cookies butterscotch saja. Cuma kalau dapat maniskan sedikit je, okey dah. Manikan sikit je, jangan manis banyak sangat. Jangan tinggi sangat, naikkan manis je. Naikkan sikit je, ha, naikkan sikit je. Itu pendapat akulah, tak tahulah pendapat orang lain. Okay, ha. Jajak is okay, hai Jajak. Acik, janganlah odi je, tak, kita tak odi, kita okay. Ha, kita okay, je kita nak kita nak meriahkan saja live ni, okay. Ha, hai cik sihat ke, hai Jajak. Alhamdulillah Jajak kita sihat, harap-harap korang pun sihat juga hendaknya. Okay, kita dah try 3 line up dia. Memang padu. Terbaik Syah Putra for your feedback. Cik, better minum air and rest lah. Takut-takut OD. InsyaAllah tak. Kalau aku OD, aku dah tak aktif lah. Kalau aku OD, memang aku dah. Okay guys. Sorry lah, aku pening kepala. Ha, itu aku OD. Kalau aku bam-bam-bam-bam, itu belum OD dia. Ha, kalau aku masih aktif, itu belum OD lagi. Ha, kalau aku dah OD, lain. Lembik. Okay guys, sekarang ni kita nak try tobacco pula. Kita sebut. Sedap tu mikro. Ha, itu OD. Itu kalau aku OD. Ha, itu kalau aku OD. Sekarang ni aku tak OD. Kita aku okey. Ha, ha, ha. Okay. Ha, kalau 50 OD dah cik. 50 kemungkinan OD lah. Sebab tu aku tak ambil 50 dia. Aku ambil 3.5 je. Aku Sonic aku boleh. Maksimum Sonic yang aku boleh bawa 3.5 je. Aku tak boleh pergi ke 5.0. Tak boleh. Sebab apa? Aku dah pernah try 5.0. Memang aku berdebab jatuh dia. Ha, memang menyandor. Ha, dah screenshot dah. Jahanam kan kerja buat. Tak ada hal lah. Kau nak screenshot, screenshot kan. Ha, okay. So, ada siapa-siapa nak screenshot lah, screenshot. Okay. Alright. So guys, korang ada apa-apa tak pertanyaan tentang flavor? Ada apa-apa tak? Ada apa-apa tak? Ada apa-apa tak? Ha, okay. 50mg dengan 0.6 ohm memang melangit. Memang melangit dia. Tapi berhati-hati. Okay. Settle dah, settle eh. Acik, macam kena koroi je cik. Aku layan koroi sambil layan dalam kau cik. Kau layan koroi eh. Nak cak koroi main Penang. Nak cak koroi main Penang. Cik, kenapa tak live dekat page cik? Lepas ni. Selepas malam, start malam besok. Start malam besok. Start besok, kita akan live produk dekat dalam page. Okay. Kita akan, sebab tu aku blast aku punya page tadi dekat Facebook. Sebab apa aku nak start balik live dalam page. So dalam page is more secure. So dekat situ kita boleh nampak siapa top fan, siapa sharer. Kita boleh nampak dekat situ. Okay, kita boleh nampak. Okay, Faiz Azhar is watching. Hi Faiz, assalamualaikum bosku, selamat malam. Okay, aku dah hodi petang tadi. Tak sedar lah yang sok terlebih time kerja. Haa kan, jangan terlebih sangat bosku. Sebab Sonic dia santai-santai je. Dia bukan untuk heavy smoke. Dia bukan untuk heavy vape. Tapi dia heavy, dia untuk santai-santai saja. Aku layan tebu pahit ni cik. Sambil layan langkau tebu pahit eh. Wak ketum, cak ketum. Okay. Okay, okay guys, korang ada apa-apa tak pertanyaan korang nak tanya? Okay, ada apa-apa tak korang nak tanya? Ada apa-apa tak korang nak tanya? Aku dah like page kau cik. Thank you Jajat. Terima kasih yang dah like page Achievement Official. Thank you very much guys. So after this we gonna live at page, not personal. Personal kita buat live santai-santai je. Tapi kalau dekat, kalau ada produk, kita akan live dekat page selepas ni. Wassalam cik. Ha ha. Okay. Ha, so PG60, VG40 untuk Sonic dia 10ml RM20. Dia ada 3.5, dia ada 5.0. Okay.
Acik, flavor creamy apa yang hang rasa paling sempoi untuk Atri? Untuk 1.2. Kalau 1.2, Sonic. Sonic creamy eh. Carnival pula, Cardinal okey. Cardinal okey. Ha, kita bagi apa? Kita bagi yang kita dah rasa lah. Okey, Kai, masuk PG-VG apa cik? PG is propylene glycerin dengan vegetable apa benda dah aku lupa. Susah no nak menyebut, tapi dia bahan-bahan dia lah. Bahan-bahan dia. So, the simple thing yang kita nak cakap adalah dia punya flavoring. Flavoring dengan cloud. PG-VG ni flavoring dengan cloud. Senang nak cakap. Kan, kalau aku sebut propylene glycerin, kau takkan fahamnya. Vegetable propaganda tak apa benda lah. Payah aku nak nyebut dia. Okey, aku tahu guna je. Kau memang tahu guna je kan. So, the simple thing yang korang nak tahu, VGPG ni adalah dia punya flavoring dengan cloud. Kalau 70-30, biasanya flavoring dia dengan cloud dia akan lebih. Tapi tengok juga ada setengah flavor VGPG 70-30, tapi dia punya cloud dia kau, flavoring dia pun naik. Ada setengah macam tu. Okey, flavor depan hang tu sejuk ke? Mint kuat tak? Okey, untuk Sonic dia tak ada mint eh. Dia tak ada mint dan dia tak sejuk langsung. Okey, kalau free base, dia ada satu freezer dia bagi 10ml, kecil je botol tu. Dalam botol tu adalah freezer. So freezer tu, cara guna freezer tu, korang kena masuk dalam botol tau. Bukan letak, bukan drip dalam tank kan. Patah tekak korang nanti sejuk. So guna je benda freezer tu adalah korang buka korang punya botol tu, dia punya cap dalam tu korang buka, korang masukkan freezer tu, and then korang shake dalam 30 saat macam tu untuk bagi dia punya sejuk dia naik. Tengoklah korang nak sejuk yang macam mana. Kalau korang nak letak semua pun 10ml tu, korang tabur 10ml pun boleh, tak ada masalah. Okey. Propaganda apa kau? Okey. Nofli, Rafli, Soce, Syazman, Soce, Syazman, Nofli. Okey. So guys, propaganda. Cik Lu, kan? Cik try flavor lepas tu guna chila. Tak leh, chila korang letak dalam flavor tau. Bukan drip dekat, bukan tank. Bukan letak kat tank, dia letak dia dalam flavor. Kalau letak kat tank, pecah tekak korang dengan sejuk dia. Kan? Freezer ke chila botol kecil tu? Dia freezer boleh, chila pun boleh. Dia memang untuk sejuk. So tengoklah, korang nak tahap sejuk yang mana. Kalau korang sedut, tak sejuk, korang boleh tambah chila. Okey? Tak sejuk lagi, korang tambah chila. Kalau tak sejuk juga lagi, korang masukkan sekali dengan botol-botol dia. Senang. Kan? Sebab ada setengah orang, dia punya sejuk 10/10 pun. Weh, tak sejuk lah. Itu aku tak tahu tekak apa. Itu aku tak tahu tekak apa kan. Okey. Berapa line up dia ada tu? Okey. Untuk free base dia ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 line up. Untuk Sonic dia ada 1, 2, 3. Dia ada 3 line up. Untuk Sonic dia ada espresso caramel. Dia ada red tobacco. Dia ada dia punya cookie butterscotch. Okey. Hai cik, hai Syazman. J Gringo is watching. Hai J Gringo. Okay, so sekarang ni, untuk malam ni, the first choice aku adalah red tobacco dia. Red tobacco dia is very very nice. Okay, tobacco dia tak kuat. Dia punya tobacco dia pun lembut je. Cantik pergi, cantik pergi dia. Tu tekak Jepun je. Tekak Jepun je. Jepun ni tekak tu layang pecah dia. Kan. Push kick butterscotch. Itu kau. Okay guys. So, kalau korang tak ada apa-apa lagi sebarang pertanyaan, korang boleh pergi dekat pin komen tu. Ada nombor, dah sediakan nombor, korang boleh contact nombor tu untuk dapatkan dia punya produk, fantastic punya produk. Dia ada Freebase, dia ada Sonic. So, korang boleh dapatkan dekat pin komen. Okay, vegetable, gatherine, blah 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 blah. Nampak Azrin? Yin, kau jangan sebut Yin. Kau yang sebut. Sila screenshot. Okay, Azrin, Ayin ada bagi tahu, nampak? Okay, so korang screenshot. So korang tahu apa benda dia. Vegetable gatherine. Gatherine glue. Wah, aku tak boleh sebut lah. Terbalik-balik lidah aku. Terbalik-balik lidah aku nak menyebut dia. Sonic ada berapa? Apa ni? Sonic apa hang rasa sempoi? Red tobacco dia sempoi tak hang? Sempoi pak han. Dia punya red tobacco dia sempoi pak han. Lembut. Pergi dia. Okey. Salam bro Acik. Waalaikumsalam je. Apa khabar bosku?
Adalah santai tak malam ni? Rasanya tak ada kot. Malam ni aku nak rehat. Ha, malam ni kita nak rehat. Rehat bosku. Okey, cik, mana datangnya propaganda, cik? Propaganda tu datangnya berapa dan propaganda? Aku pun tak tahu. Yeah. Okey, Syarif ada, Isoci, Syarif ada, Nick Nasiruddin, Isoci, hai Nick. Okey, so korang boleh dapatkan dua produk daripada Fantastic, Freebase dan juga Sonic. Dekat pin komen dah ada nombor, dah tertera dekat situ. So korang boleh dapatkan dekat situ. Just contact je nombor tu, korang boleh dapatkan Sonic dengan Freebase dia. Salam je, waalaikumsalam Ahmad Fitri. Alright, so kalau dah tak ada apa-apa lagi sebarang pertanyaan, macam biasa kita pun dah genap 1 jam live. Dan kita dapat 323 share. Thank you guys yang support achievement. Okay. So, harap korang faham dengan penerangan yang aku dah bagi tentang produk. Okay. Harap-harap korang faham. Okay. So, lagi sekali aku bagi tahu. Malam ni kita layan Sonic daripada Fantastic. Dia ada 3 line up. Dia ada punya espresso caramel. Dia ada red tobacco dan juga cookie butterscotch. So, PG dia adalah 70. VG dia 40. Dia 10 ml. Dia ada 35 dan 50 dan harga dia hanya RM20 sahaja. Okey, harganya cuma RM20 sahaja. Cik, tak pernah-pernah aku tengok orang buat flavor blue flavor tu. Tak pernah kan? Aku pun tak pernah. Ha. Okey. Cik, lepas review flavor tu dikembalikan ke ataupun jadi hak milik kau? Entah. Aku pun tak tahu. Kan? Mana ada kembalikan? Kan, barang yang dapat takkan dikembalikan. Memang aku habiskanlah cerita dia. Ha, memang aku habiskan cerita dia. Okey. So nanti. Guys. So kita end live dulu guys. Thank you so much yang support Achiever punya live bersama Fantastic malam ini. Thank you so much. Thank you yang bagi feedback yang baik untuk Fantastic. Okey. So korang dah boleh try dah Sonic dia. RM20 saja 10 ml. Okey. So guys, kita berakhir di sini dahulu. So kita jumpa lagi di next live insya-Allah. Cik, bagi setting untuk Fantastic, cik. Pakai tank apa? Nak tahu juga pakai tank apa? Pakai tank apa? Syahputra pakai tank apa? Sebab setting based on tank. Kita tak tahu tank apa. Dari awal sampai akhir aku join. Thank you, Kai. Thank you so much, Kai. Okay? Thank you so much. Setting terbaik lah. Biasanya orang akan gunakan... Dia tengok tank lah. Biasanya orang akan pakai Kanta 24, 6 lilit 3.0. Kanta 24... 6 lilit 3.0. Okay. So support selalu. Thank you Roslina. Roslina pun salah seorang admin untuk page Achievement Official. Okay guys. So after this, kalau kita ada live product, kita akan live di page. Selepas ini kita tak live kat personal lah. Personal mungkin jarang kita live. Kita akan selalu live dekat page lah lepas ni. Okay. So korang jangan lupa like page Achievement Official. Alright. Zeus kata 24 6 lilit 3.0. Okey, acik main bigo tak? Tak main. Kita tak main bigo bosku, minta maaf. Okey guys, so aku end live dahulu. So kita jumpa lagi the next live insya-Allah. Okey. So lagi sekali aku nak cakap terima kasih yang banyak-banyak yang support Acik Burn, yang bagi share 323 share. Terima kasih guys. Thank you so much yang teman Acik Burn selama 1 jam kita live. Thank you so much. Okey. So kita jumpa lagi di lain hari insya-Allah macam biasa. So kita end live dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace out.